Alhamdulillah tuan-tuan yang saya hormati. Dia ada beberapa perkara yang menyentuh tentang iman, yang menyentuh tentang Islam. Kadang-kadang ada orang yang nak memahamkan Islam ni dia menggunakan akal semata-mata. Bukan semua perkara di dalam agama kita ni tercapai oleh akal tetapi ianya boleh dicapai dengan iman sebab banyak orang nak relatekan di antara agama perkara yang berlaku di dalam agama dalam sejarah dengan akal sedangkan akal yang Allah bagi kepada kita ni pun terhad sikit sangat tuan-tuan Zaman sekarang zaman orang tanya, "Ish, mana boleh? Iyalah ke? Istak kang lakut." Ah, kalau menurut hukum fizik, oh dia main fizik pula dah. Mana boleh nak mencapai hukum fizik, hukum sains bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa naik ke langit? Ni kan duk fikir pula, kelajuan dia tak bernapas, oksigen lagu mana? baju angkasawan macam mana dia duk tanya pula Nabi Muhammad bernafas lagu mana di langit tu dia kata angkasawan nak naik ke sana pun kena pakai shoot dia sendiri angkasawan dak hang ni duk fikirkan nabi dak duk bayangkan nabi dengan angkasawan hang ni sawan ke apa yang nabi tu nabi yang hang duk banding dengan angkasawan kejadah apa Lama-lama sebab tu ramai orang jadi sawan. Tak tentu Sebab dia memahamkan agama tu mengikut perkiraan otak dia yang terhad pemikiran dia. Sampai kadang-kadang satu perintah Allah yang nak supaya kita berkorban, akal tak boleh fikir. Tanda kamu sayang pada Allah atau kamu sayang pada anak Sayang pada anak atau sayang pada Allah? Saya sayang pada Allah. Kalau sayang pada Allah, sembelih anak kamu. Akal tak boleh pakai. Eh, eh, Biar betul. Kalau sunat saya terima. Ini main sembelih-sembelih pula. Biar betul. Nampak? Akal boleh cakap macam itu. Apa bunuh-bunuh? Tak ada benda lain. Ke? Tak masuk belacan pun, kena pancung isteri dia. Tuan-tuan tak ingat cerita bujang lapuk tu. Berapa kali kanda sudah cakap, taruhkan belacan, belacan. Kenapa kau tak taruh belacan? Sekarang akan pancung kepala adinda. Hei, apa panci pancung ni? Datang sudin. Tuan-tuan tak ingat cerita bujang lapuk, seniman bujang lapuk ni. Nak berlakon-berlakon lah. Pasal pancung kepala, pasal belacan pula. Itu cerita bujang lapuk. Dia petikai kenapa kau nak pancung isteri kau hanya kerana tidak letakkan belacan dalam sambal dia. Ini perintah Allah suruh sembelih anak. Dahlah anak tu seorang. Sudahlah payah dapat anak. Bila dah dapat anak, kasih sembelih. Hati mula berfikir. Otak mula berteka-teka. Ada nak buat, ada nak buat. Orang yang beriman kepada Allah, dia tak teka teki, dia tak fikir panjang. Allah suruh buat, aku buat. Ini yang membezakan iman. Sebab tu tuan-tuan, kita hari ini hidup dalam masyarakat yang pelbagai. Maka orang yang tak reti iman, orang yang tak faham iman, iman cuba memberikan jawapan pendapat mengikut pahaman dia. Dan lebih malang lagi orang Islam terima penangan orang yang tak pernah mengucap dua kalimah syahadah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran Surah Al-Baqarah. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitab la rayba fi hudallil muttaqin. Sambung anak-anak. Kuat sikit. Wa yuqimuna solah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah Taala sebut dalam Quran tentang sifat orang bertakwa. Sifat orang bertakwa Allah Taala sebut allazina yu'minuna bil ghaib. Orang yang percaya pada perkara ghaib. Itu sifat orang beriman. Kadang-kadang kepercayaan sains yang meletakkan kepada akal semata-mata, dia tak boleh terima sesuatu benda yang raib. Dia kata, tak nampak pada mata, tak boleh pegang dengan tangan, takkan benda itu wujud. Saya belajar sains dan saya orang sains. Hele. Saya tak percaya kewujudan jin. Yang saya percaya ialah manusia yang bernama jin. Au Ujin. jin. Ha, dia percaya. Sebab dia boleh jumpa dengan au ui jin. Ya, ni pengubah lagu yang tersohor ni. Walaupun dia bukan Melayu, tapi dia boleh cipta lagu Melayu yang cukup menyentuh jiwa. Nama dia, Ui ui jin gerimis di lautan. Mendayung sampan ke Kuala. Itu ha, lagu dia lah. Oh, jin. Yang tuan-tuan duk minat jejak rasul tu, ah ha, itu lagu dia. Lagu jejak rasul tu lagu dia buat bukan Islam pun, tapi dia boleh Allah bagi kat ke dia kepala otak dia boleh reka lagu yang dekat dengan jiwa kita. Dia tak percaya. Oh ada orang yang tidak percaya dengan jin. Sebab dia kata tak nampak. Orang beriman dia akan kata jin itu ada. Syaitan itu ada. Makhluk halus itu ada. Bunian pun ada. dalam program kita malam ni. Jin pun ada. Cuma kita tak nampak. Sebab apa Allah tak bagi nampak? Kalaulah kita nampak jin. Tinggal saya seorang. Lari bagi habis semua. Lala saya pun lari. Jin bukan cantik tuan-tuan. Jangan tuan-tuan bayang jin macam cerita hantu Kak Limah. Awi dok mengorak jin tu. Cantik gila kalau macam tu saya pun nak kejar jin macam tu tuan-tuan. Jin bukan rupa macam itu. Nabi sampai buat kurungan dengan sahabat dia. Kata Nabi pada sahabat dia, kamu jangan keluar daripada lingkungan ini. Apa jadi pun jangan keluar. Masa Rasulullah nak berdakwah kepada jin. Jadi tuan-tuan, yang menjawab tentang persoalan agama bukan hanya letak kepada logik semata-mata, dia letak pada iman. Sebab itu orang yang beriman kepada Allah datanglah perintah apa pun kami percaya. Dengarlah cerita apa pun yang Nabi bawa kami percaya. Bila Abu Abu Bakar Siddiq dijumpai orang, "Hei Abu Bakar, kamu tahu enggak Muhammad kawan kamu mendakwa semalam dia pergi ke Baitul Maqdis. Kemudian naik ke langit dan diturun dalam malam yang sama. Kamu percaya tak dengan kawan kamu Muhammad? Kata orang-orang kafir Quraisy kepada Abu Bakar Siddiq. Kata Abu Bakar, kalau Nabi Muhammad bercerita kepada aku, bercakap kepada aku, sesuatu yang lebih hebat daripada apa yang dia cakap Israq dan Mi'raj, aku tetap percaya. Ini nama dia iman. Ini iman tuan-tuan. Ada orang kafir, dia bawa tulang bawa tulang dia pergi datang depan Rasulullah dia pecahkan tulang tu jadi debu depan Nabi dia tanya pada Rasulullah ni tulang dulu orang sekarang dia mati jadi tulang dan sekarang aku hancurkan tulang ini di hadapan kamu aku soal kamu hai hey Muhammad siapa yang boleh menghidupkan semula tulang yang dah hancur ini bagi tahu dia tak percaya tuan-tuan. Adik kita jawab Allah. Dalam surah Yasin dia sebut. Allah Taala sebut dalam surah Yasin ni yang mula-mula menjadikan dia itulah yang akan menghidupkan dia semula. Siapa yang menjadikan kita? Allah, maka Allah lah yang akan menghidupkan semula. Yuhyil ladhi ansha'ahu awwala marrah. Waktu mula-mula manusia tu dijadikan siapa yang menjadikan Allah maka sekarang dia dah hancur sekarang dia dah jadi tulang Allah lah yang akan menghidupkannya semula Orang yang beriman dia guna akal dia guna iman dia percaya itu perintah Allah tapi orang yang tak beriman kepada Allah dah jadi tulang got mana mau ya nah, itu sebab itu tuan-tuan kita kena minta kepada Allah supaya iman kita bertambah. Dipelihara iman kita. Kerana cabaran terhadap iman semakin kuat. Cabaran terhadap iman, mencabar iman supaya tak percaya pada Allah semakin kuat. Dan dia boleh masuk dalam rumah kita. Dia boleh masuk dalam poket kita. Dia boleh masuk dalam benda yang kecil saja tuan-tuan. Nama dia ialah handphone nama dia smartphone. Kita boleh baca siang malam apa tulisan-tulisan orang-orang yang tidak mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya hormati, kita lihat kepada Nabi Nuh alaihi salam. Allah taala berfirman wasna'il fulk wahai Nuh buatlah kapal. Buat kapal pula pada tempat yang tak logik pada akal. Buat atas bukit. Patut kalau nak buat di tepi. Pening pot. Dah siap-siap kapal. Terajang kapal tu. Masuklah laut. Selesai. Masalah. Ini apa kehen yang buat atas gunung. Atas bukit. Orang yang ada iman. Dia tak ada soal. Dia buat perintah Allah dia tak tubuhkan jawatan kuasa. Ha kita tubuhkan jawatan kuasa pada hari ini Bermesyuarat. untuk mengkaji perintah Allah menyuruh kita membuat kapal atas bukit. Apa pendapat setiap usaha? Kena kaji balik tuan Pengurusi. Tuan bendahari, benda ni tak ada untung pada kita. Dia kerja duit je bendahari ni tuan-tuan, bukan kira apa. Tak ada pula Nabi Nuh dia tubuhkan satu jawatan kuasa mengkaji perintah Allah dia buat. Dia tak tanya pun berapa orang tolong saya. Dia tak tanya pun daripada mana saya nak dapat kayu. Kenapa buat atas kapal? Kenapa saya seorang kena buat? Dia tak pernah tanya. Allah kata buat kapal, buat kapal. Itulah sifat hamba. Hamba dia tak akan persoal. Kita hanya persoal. Kenapa semayang subuh? tengah sedap-sedap tidur, aduh, kena semayang lah pula. Bayangkan, tuan-tuan, setiap subuh kena buat kapal. Berapa ramai tunjuk perasaan, tuan-tuan. Baru subuh saja kita dah banyak mengeluh. Baru datang, kutiba alaikum musyam, wajib puasa Ramadan. Udah menengok kalender je. Hai, lambat lagi nak habis puasa pun. Nengok kalender je, tuan-tuan. Baru suruh buat haji. Duduk di Arafah, duduk di Mina. Air kurang, ramai pula orang berebut. Pelik. Duduk di Malaysia, banyak air makan, semua senang. Duduk buat haji sini pula. Aku heran betul lah. Tuan, tuan ingat tak ada ke orang cakap macam itu? Saya pergi haji, balik pada haji, nyimbang di airport. Macam mana tuan haji? Haji, okey. Okey lah. Ya. Nak, nak, nak datang lagi tak? Tak <tuh> payah lah Ustaz. Saya menung, tengok tu. Dia kata tempat kita air senang, makan senang. Apa saya nak datang tempat tandas berebut. dua Arapah berebut tandas di Mina berebut tandas. Saya pun tak faham Orang ni memang ada masalah mental ni Dia boleh cakap tak payahlah, lah. Cukup lah kata dia. Astaghfirullahalazim. Dia tidak ada perasaan masabah masa batalinas ialah satu perasaan yang menyeronokkan mata bila melihat tengok Kaabah seronok, tengok bukit ni seronok, tengok Arafah seronok, tengok Jamrah seronok tengok Masjidil Haram seronok, dia nak datang lagi, nak datang lagi, nak datang lagi, nama dia apa Masabah Masabah ni Allah bagi kalau tuan-tuan pergi ke Mekah, tak ada perasaan Masabah tuan-tuan dia kata aku tak nak pergi dah Mekah, aku nak pergi Sabah dia. Mas Sabah tak ada. Ah sudah. Orang ni kena betul balik tuan, tuan Ada skru longgar ni. Adalah tang mana-mana tu iman dia longgar tang mana-mana. Patut kita nak pergi, nak pergi, nak pergi, nak pergi. Allahu Akbar tuan-tuan Nabi Nuh Allah Ta'ala suruh buat kapal. Cuma tuan-tuan kena fikir logiknya di mana bukan berfikir logiknya perintah Allah tuan-tuan berfikir dengan apa kayu Nabi Nuh buat ha yang tu yang kena fikir betul ke Nabi Nuh ni buat di mana kalau di Arab mana ada pokok kalau buat di tanah Arab batu-batan tanah nak buat pada kayu buat kapal di mana datang kayunya? Nabi Noah ni buat kapal di mana? Ambil kayu di mana? Yang tu boleh fikir guna otak. Yang tu boleh fikir. Kalau tuan-tuan fikir perintah, tuan-tuan jadi setan nanti. Jadi iblis. Tuan-tuan fikir tentang perintah, iblis. Allah kata apa pada iblis? Usjud. He, iblis. Allah sebutkan walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin Allah kata ai hey iblis sujud pada adam hai hey, malaikat sujud pada adam semua malaikat sujud illa iblis melainkan seekor iblis kita tak sebut seorang. Seorang ni orang pula. Melainkan seiblis. Ha. Satu iblis tak sujud. Yang lain semua tunduk. Dia seorang tegak ni. Ustaz, yang lain semua duduk bawah Ustaz. Kami semua duduk terusi. Macam mana cerita Ustaz? Tuan-tuan jangan tengok abang-abang kita pula. Iblis. Jangan tuan-tuan. Dia orang tak sihat sakit lutut. Hari <laughs> tuan-tuan perasan pula orang lain semua sujud waktu semayang. Dia seorang berdiri. Kamu ni. Dia menguzur semayang atas kursi lah. Jangan tuan-tuan pula bila sujud kan tengok atas asal. Jangan tuan-tuan tengok pula. Semua malaikat sujud, iblis tegak. Oh, sombong gila iblis. Allah tanya kepada iblis, qala ma mana'aka? Eh hey, iblis, apa yang menghalang awak untuk sujud? Awak gaut? Awak sakit lutut? Qalama mana aka alla tasjuda iz amartuka ketika aku suruh kau sujud kenapa kau tak sujud apa yang menghalang kau ma mana aka apa yang menghalang kau kata iblis aku lebih baik daripada adam aku dari api dia daripada tanah no way aku nak sujud aku lebih sini ha dalam orang Aku lebih seni dalam syurga. Ha? Dia baru datang. Tiba-tiba aku nak tunduk. Dia hanya tengok perintah. Tapi dia tak tengok siapa yang mengeluarkan perintah. Sujud pada Adam. Pula. Aku punya lama dalam syurga. Dia baru datang nak sujud pada dia. Itu dia tengok pada perintah. Sujud pada Adam. Apalah aku dari api. Dia pada tanah je kot pisang. Wah, oh, sudah. Dia tengok perintah. Dia tak tengok perintah tu dari siapa. Perintah tu daripada Allah. Kalau daripada Allah, aku tunduk saja. Jangan soal. Ini sifat orang beriman. Orang yang tak beriman, dia tengok perintah tu apa. Kenapa awak tak bertudung? Kenapa awak tak menutup aurat? Tak. Saya punya, saya saya hak saya kan. Buat apa kita hypocrite kan? kan? Ah sudah. Hari ni orang jawab macam tu. Saya nak bertudung ataupun tidak itu hak saya. Suami saya tak pernah bising, kenapa awak bising? Masalah apa? Tak ada masalah apa. Kalau kalau saya tak menutup aurat, awak rasa terganggu, maknanya awak yang jahat bukan saya tau. Awak yang perlu tutup aurat. Ah, oh, sudah. Macam ni pula dia tunjuk jari pada kita. Dia hanya nampak perintah. Dia tak nampak perintah. tu dari siapa? Kak, perintah ni daripada Allah, Kak. Tunggak lah pada Allah. Sepatutnya begitu. Tak, kenapa saya teruk-teruk kerja? Kenapa saya teruk-teruk kerja berniaga, pas sembo mertabak, Setiap hari, saya dapat simpan duit, saya kena bayar zakat. Zakat saya pula dibayar pada orang yang duduk di rumah. Malah bekerja. Dia katalah dia miskin. Saya pula kena bayar zakat pada dia. Bang, bayar zakat ni perintah Allah. Jangan abang tengok perintah tu. Abang kena tengok siapa yang menurunkan perintah tu. Yang menurunkan perintah itu ialah Allah. Bayar sajalah. Kalau kita tengok daripada sudut iaitu, selesai masalah. Ibrahim, Kenapa kau nak sembelih anak kau Ismail? Allah yang perintahkan. Selesai. Oh Allah. Tapi kalau manusia bertanya, Ibrahim, kenapa kau sembelih anak kau Ismail? Tidakkah ini zalim? Tidakkah ini jahat? Tidakkah ini penderaan? Ada akal ke tidak ni? Ha, ini dia yang kita kata tadi, sawan tadi ni tuan-tuan. Tak payah pertikai perintah Allah. Sebab semua perintah Allah ada kebaikan Semua ada kebijaksanaan Ada hukum-hukum yang tertentu Kita sebagai hamba Allah, buat sahaja Ada satu bapak, dia datang jumpa saya Dia kata, Ustaz saya ada anak perempuan hmm. uh, Saya tanya Ustaz, apa hukum uh, bersunat pada anak perempuan? Saya kata anak perempuan ke, anak lelaki ke bagi mazhab syafi'i. Sunatkan saja. Sunat. Pi berkhatan. Tak kalau saya tak nak bersunat. Ustaz nak kata apa? Saya kata, saya nak kata apa? Bukan anak saya, lantak awak lah. salah saya pula. Tak kalau saya tak nak sunatkan anak saya, Ustaz nak kata apa? Mana aku tahu? Anak kau. Sibuk aku, siapa? Engkau tak nak sunat, kau punya pasal lah. Adalah hikmah kenapa Allah menyuruh bersunat. Buat sajalah bukannya dia potong habis. Dia potong sikit sahaja. Bukannya zalim Tuhan tu. Dah. Kalau kalau kata bersunat tu baik ustaz. Kenapa Allah tak jadikan siap-siap bersunat waktu dilahirkan? Dia baca pula ayat Quran Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Allah Taala jadikan manusia sebaik-baik bentuk kejadian. Lahir-lahir je sebaik-baik bentuk kejadian. Maknanya cantik dah, betul dah, bagus dah. Mai besar suruh sunat. Apa zat? Seolah-olah ciptaan Allah tak bagus. Kenapa Allah tak jadikan siap-siap dah bersunat? Allah kata dijadikan manusia sebaik-baik kejadian. Yang ustaz nak sunat lagi pasal apa? Oh, sudah. Kalau tuan-tuan guna otak, tuan-tuan nak jawab apa? Guna akal. Tak iya je. Ha ah, nampak entah. Dah Allah jadikan sebaik-baik kejadian, kenapa nak sunat lagi? Macam mana dilahirkan sepatutnya macam tulah. Oh, dia guna otak. Saya kata abang Letak tangan macam ni. Main jari macam ni. Dia pun suruh tangan. Ni kuku abang. Ya. Yeah. Kuku abang kalau tak potong dia panjang tak? Panjang. Kenapa potong? Biarkanlah dia panjang kuku. Umur 60 agak-agak panjang mana kuku kita. Nak datang sembahyang ke surau belaga kuku. Hei aku punya. Hei aku punya. Ha, kenapa abang potong kuku? Ini kuku ni. Yang mau potong buat apa? Bayangkan kalau tuan-tuan tak potong kuku, nak bawa kereta macam mana? Steering penuh dengan kuku. Bawa motor penuh dengan kuku. Nak makan nasi pun kuku banyak. Potong. Siapa suruh potong? Nabi. Bersunat. Bayangkan kalau tak bersunat. Apa jadi? Siapa suruh potong? Nabi. Habis itu, Nabi yang suruh potong. Adakah Nabi suruh potong itu perintah Nabi datangnya dari mana? Datangnya daripada Allah juga. Allah yang jadikan kita. Allah yang jadikan hukum kepada kita. Orang yang ada iman, dia ta'ak saja. Dia tak boleh nak guna otak dia berfikir. Tak akan sampai otak kita. Ni nama dia air. Ni nama dia air. Jadi apa air? Siram pokok, hidup pokok, insyaAllah. Bagi minum, insyaAllah hilang dahaga. Daripada air ini dijadikan setiap sesuatu. Termasuklah manusia. Jadi daripada air. Nama dia air mani. Ha. Cuba tengok tuan-tuan. Daripada air mani min nutfatin amsha jinna batalihi samian basirah. Daripada air yang terpancar, maka jadilah manusia yang boleh melihat yang boleh mendengar samian basirat mendengar dan melihat. Soalan ya. Macam mana daripada air mani boleh ada mata? boleh otak bagi jawapan. Daripada air mani boleh keluar suara. Tak boleh. Tak boleh, tuan-tuan. Tuan-tuan ambil air mani gelas. Tengok. Buat apa mak? Nak peram kok kok jadi orang. Toba lahum tak jadi orang. Maka nampak benar nipunya Allah yang jadikan huwal Yusawirukum fil arham. Dialah yang membentukkan manusia dalam rahim-rahim ibu kamu. Macam mana Allah ubah, Allah jadikan air duk dalam rahim ibu, Allah bentukkan dia jadi manusia. Sains tak boleh bagi jawapan. Tak boleh tuan-tuan. Yang percayanya ialah iman Allah boleh buat. Dan bila lahir manusia, insya-Allah suara pun tak sama. Allah buat. Cuba tuan-tuan tengok malam ni. Ada suara sama? Tak sama. Suara tak sama. Walaupun hampir-hampir sama. Tetap tak sama. Kilauan bintang. Berkelip-kelip di langit biru. Ha. Suara ke? Sama. sama. Tapi tak sama. <laughs> Azura. Ha, ya mana faham-faham. Azura. Lepas Bunyi macam nak sama Ustaz, tapi tak apa nak sama Ustaz. Dia boleh ikut sikit-sikit sajalah. Tapi dia tak boleh ikut selama-lamanya. Boleh ikut. Menurut urat ini, tandanya Cikgu Murni nak kahwin dengan orang kaya. Boleh ikut. Ustaz. Tapi dia tak sama. Anak-anak ni bukan gelak, dia pun bukan faham tak? Kita tua-tua, dia faham. Mereka kata, gila apa Ustaz dia? Tak Tuan-tuan yang saya hormati. Cak jari tak sama, gigi tak sama, DNA tak sama, rambut tak sama. Asalnya daripada air. Tak pernah sama semua. Subhanallah, Masya Allah. Yang bagi jawapan ialah iman. Masya Allah. Cuma tuan-tuan boleh berfikir, mengkaji. Kapal Nabi Nuh daripada apa? Yang tu boleh kaji kayunya ada di mana? Pokoknya tanam di mana? Ah yang tu boleh kaji. Keluasan dia berapa? Berapa tingkat kapal Nabi Nuh yang tu boleh kaji. Tapi jangan kaji. Kenapa Tuhan? Kenapa? Kenapa tak payah. Nabi Nuh tak pernah kaji itu. Cuba tuan-tuan tengok Nabi Musa alaihissalam. Mengandung 9 bulan ibunya. Di luar sana Firaun keluarkan perintah mana-mana ibu yang melahirkan anak laki-laki kasih bunuh itu anak-anak. Wow, jahatnya Firaun. Ganah gila tuan-tuan. Bunuh anak-anak lelaki. Dia ada dua dua version tuan-tuan. Mula-mula dia bunuh semua anak laki-laki. Penasihat 25% dia kata tuanku. Nanti kalau Dibunuh semua anak laki-laki Siapa nak buat kerja untuk kita Siapa anak laki-laki lagi Kena nak buat kerja sana buat kerja tuanku Ini bahaya tuanku Bila orang laki-laki tak ada Cadangan kamu apa Kita selang-selang Tahun ini kita bunuh Tahun depan siapa yang lahir Kita biarkan hidup Tahun lagi sekali Siapa lahir kita bunuh Kita selang-selang Wah ini pemikiran yang bagus 25% entah, Subhanallah Nabi Musa dilahirkan pada zaman itu Zaman anak-anak laki-laki dilahir kasih bunuh. Allah akak-akak oi ganas gila Firaun. Dahlah mengaku Tuhan bunuh orang pula. Jadi akak-akak kalau dapat suami yang ganas Sabarlah Ganas-ganas suami akak belum seganas Firaun. Suami akak baru nama Aun. Dia tak ada fir kak. Uh, nama suami akak pun on oh, kata, tak apa kak. Dia jahatnya Firaun kak oi. Allahu zaman sekarang ni tak tahu nak kata lah. Saya pernah jumpa dengan orang yang sembelih bapak dia waktu itu, pak dia tengah sembahyang. Bapak tengah sembahyang dia sembelih. Dia kata dia bukan sembelih ayah dia, dia sembelih lembu. Dia buat korban. Dia makan ais adik-adik oi. Nah, jangan Domino minum ais. Ais batu tak apa. Ini menatang syabu ke ekstasi dia jadi khayal, jadi bunuh. Dengan dengan tu imam dia bunuh nanti Oh takutnya abang-abang betul lah kata Nabi di akhir zaman. Laki-laki yang menguruskan perempuan seorang lima puluh ni sebuah dia. Maksudnya apa? Zaman di akhir ni nak mengharapkan lelaki untuk jadi suami ni susah nak cari yang banyaknya jantan. Sembelih orang, bunuh orang, isap dadah. Takkan nak ambil jadi suami kita. Yang baik-baik ni semua nikah lah. Itu salah dia. Nak kongsi lelaki, marah pula. Kan? Akhirnya bujang lah kita. Ini masalah kita ni. Allah tuan-tuan oi -tuan, -tuan bila mak Nabi Musa mengandung beranak mana orang tak tahu mengandung kawan nampak, jiran nampak, tentera nampak, polis, Piraun nampak. Yang tu, duk mengandung tu, cek tengok bila dia beranak. Tengok buku merah dia bila. Jiran pun tahu kalau jiran kita mengandung. Macam zaman sekarang, baru dua minggu pregnant. Dah kecoh, boleh dalam TikTok. <laughs> nak tunjuk dia tarikh dia ni tarikh dia di berapa tahun oh, oi zaman sekarang kan ada malu zaman sekarang tak malu dah lagi mengandung lagi pakai baju ketat lagi mengandung lagi pakai seluar ketat jalan depan kita sambil duk makan miutam kita duk tengok astagfirullah tak tengok membazir pula astagfirullah apa ni bila mak Nabi Musa tak ada dah berapa hari tak keluar orang tua tu tiba-tiba dengar budak menangis di rumah dah lahir tu pergi tengok laki perempuan mata-mata pergi tengok bos boboy bunuh sama dia Masya Allah tuan-tuan bayangkan mak nak dibunuh anak dia macam mana nak selamatkan nyawa anak aku ni? Jom kita lari. Jom kita tinggalkan kota ni. Jahat orang kota ni nak bunuh budak. Datang perintah Allah. Hei, Mak Musa. Ambil anak kamu. Letakkan dia dalam kotak. Dan hanyutkan di sungai. Kalau akak-akak lah. Hei, Makcik Lehar ambil anak makcik leha buah dalam kotak hanyut dekat sungai saya ni bong <laughs> ha boya muada biar awak komodo muada agak-agak nak lepas ke tak lepas biar betul Tuhan ni eh? pelampung tak ada bot tak ada mana nak hanyut ya, ada ke nak hanyut di sungai bukannya pandai berenang budak ni eh? itu orang yang guna otak Orang guna otak, dia kata tak relevan. Orang yang guna iman, baik. Dia ambil Nabi Musa, dia letak dalam kotak kayu, dia hanyutkan. Kerana apa aku hanyutkan? Allah suruh. Tak mati ke budak? Allah suruh, Allah jaga. Kamu tak takut ke buaya telan dia? Allah jaga anak aku sebab dia yang suruh. Kamu tak kaku apa-apa jadi pada anak kamu lemah ke apa ke? Allah suruh takkan Allah nak menyusahkan anak aku. Ini jawapan orang beriman. Wahai kakak, anak pada dia, kak pada Nabi Musa. Cuba kamu ikut adik kamu. Ikut adik kamu. Tengok dia sampai kat mana. Yang kakak Nabi Musa pun ikutlah sepanjang perjalanan. Nak tengok Nabi Musa ni selamat ke tidak dapat kat siapa. Tengok-tengok sampai depan istana Fir'aun. Dayang-dayang duduk mandi. Ca'ah, ca'ah duduk mandi ni. Oh, bila mandi tengok-tengok budak tu. Dia ambilnya, bawa pergi pada isteri Fir'aun tuanku. Ada orang yang buang budak tuanku. Ya Allah, zalimnya. Siapa yang buang ni? Padahal lelaki dia lah zalim. Sembelih orang. Cantik budak ni, baik budak ni. Better suka membelanya. Ha, dia kena buat balik ke rumah. Hui, hui, ya, hui, balik. Siapa yang kau bawa balik tu? Asia? Ini ada baby, bang. Laki ke perempuan? Laki, bang. Bunuh dia. Eh, ilai Yang ramai di luar tu awak dah bunuh. Biarlah yang ini saya bela bang. Abang tengok pun nampak seronok tengok budak ni. Segak orang dia, cantik orang dia Saya tak sanggup bang, saya nak bela Yang lain abang bunuh, yang ni biar saya bela Oh Segarang-garang Piraun kalah Akhirnya dibela dalam istana Piraun Makan free, bil air tak payah Bayar Telur cukup Masya Allah Tak payah nak jimat telur oh, Subhanallah Ni zaman Firaun cerita ni tuan-tuan. Jangan salah faham. Allah wa akbar, ayam semua cukup entah. Kan selamat duduk di luar nak dibunuh akhirnya dibela dalam istana dia. Siapa nak berani bunuh anak angkat Firaun? Bijak sungguh Tuhan. Menangis pula budak kecil ni. Nangis nak susu. Datang dayang susukan tak nak. Datang ini ni tak nak. Hei, siapa yang boleh susukan budak ni? Kakak dia masuk, tuanku. Ampun tuanku. Patik tahu siapa yang boleh nyusukan dia. Bawa dia datang cepat. Dia panggilnya mak dia datang balik. Mak Nabi Musa. Gede, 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 gede datang. Disusunya Nabi Musa senyap terus. Kalau begitu, kamu belalah budak ni dalam istana beta. Beta suka melihatnya. Dah. Mak selamat, kakak selamat, Nabi Musa selamat. Bijaknya Tuhan. Tak ada siapa berani usik anak dia. Tak ada siapa berani usik Nabi Musa. Inilah dia jawapan bila manusia taat kepada Allah dengan iman. Allah takkan menyusahkan kita. Macam Nabi Nuh. Allah tak menyusahkan Nabi Nuh. Bila dah banjir besar, patutlah buat di atas bukit kerana banjirnya menenggelamkan seluruhnya. Banjirnya terlalu cepat, terlalu kuat sampai terapung kapalnya. Patutlah disuruh buat begitu. Patutlah ada tiga lapis di atas bahtera Nabi Noh supaya boleh memuatkan binatang-binatang manusia dan sebagainya. Dengan satu kapal itulah belayar, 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 belayar. Cuba tuan-tuan tengok tuan-tuan. Kayu apa yang Nabi Noh pakai banjir begitu lama bahteranya tak pecah kuatnya ombak dia tapi tak pecah kayu jenis apa jangan tuan-tuan faham zaman dulu orang bodoh-bodoh kalau bodoh Nabi Nuh tak pandai buat kapal kita sebenarnya yang dibodoh-bodohkan oleh orientalis barat mengatakan orang dulu bodoh padahal orang dululah pandai kapal pun dia buat kalau kapal dia buat, agak-agak rumah buat tak? Mesti rumah buat. Mana ada orang buat kapal rumah tak ada? Mana rumah kau? Dalam gua. Tapi buat kapal? Uh -uh. Kan pelik bunyinya tuan-tuan. Mesti rumahnya dah cantik, rumahnya dah lengkap, kapal pun dia boleh buat. Kalau teknologi kapal dia seorang boleh buat, mesti ada satu alat yang canggih yang menjadikan kapal terhebat. Mesti menggunakan teknologi tuan-tuan. Bukan pergi ambil hammer, pergi katok, pahak, gudegak, gudegak, gudegak. Bukan. Ini orientalis barat. Dia nak mengubah pahaman. Mengatakan bahawa hanya kita yang maju. Zaman dulu tak maju. Salah tu tuan-tuan. Zaman sekarang cuba tuan-tuan tengok berapa lama usianya kapal. 45 tahun confirm total loss. 50 tahun reput mampu gitu je kapal tuan. Tapi kapal Nabi Nuh sampai sekarang masih ada di atas bukit itu. Wastawat alal judi. Masih ada dan tak reput-reput lagi tuan-tuan. Subhanallah. Ini teknologi. Allah. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Ibrahim. Punya sayang pada anak. Pak siapa sayang? Siang malam duk doa. Ya Allah. Mintalah anak. Ya Allah. Minta anak. Siti Sarah daripada muda sampai tua. Doa, Ya Allah, nak anak, nak anak. Nabi Ibrahim tak berhenti berdoa. Siti Sarah tak berhenti berdoa. Kita lima tahun kahwin, tak dapat anak, malah berdoa. Bila nak nikah lain dah. <laughs> Yang tu saja dia fikir sentiasa. Aku kalau tahun depan isteri aku tak mengandung, aku cakap direct lah. Aku nikah lain, aku tak kira. Cuba tengok Nabi Ibrahim. Isteri tak mengandung. Ada dia nikah lain. Berapa puluh tahun hidup. Daripada muda sampai ketua. Tak nikah dia. Dia doa ya. Minta anak, minta anak, minta anak. Dia tak jemu. Kita sekali minta. Besok minta. Tak dapat besok minta. Kena sebulan, malah minta. Sampai sembahyang lepas maghrib. Nak doa dengan tok imam memalah. Begini tangan tak apa. Nak bagi-bagi tak pergi, sudah. <laughs> La ilaha illallah. Ada yang malas berdoa. Dia kata ya Allah. Macam semalam ya Allah. Amin ya rabbal alamin. <laughs> Dia ingat macam roti canai ke? Kan? Okey biasa ah. Ha, doa macam roti canai ni. Okey macam biasa okey. Amboi ah, malahnya doa. Nabi berakhir doa minta anak. Lah lah sekali. <coughs> Siti Sarah. Isteri dia kata abang. Oi, cik ni dah tua. Nak dapat anak rasanya gelap masa depan. Jadi kalau abang nak anak juga. Abang nikah lain. Ha, baru dia bagi. Okey. Abang-abang kalau isteri cakap macam tu macam mana? Oh, oh. Abang kalau nak nikah lain cek bagi. Agak-agak abang kata apa? Ke balik meja Hoi, kalau kita tak sanggup, kalau isteri cakap macam tu kita, oh, uh, tak sanggup. Abang pialah nikah lain. Pi ambil jari tak kat mulut isteri. Abang, abang tak sanggup. Ambil lah abang cek bagi tapi kalau sudah dipaksa apa boleh dibuat? Amboi. Kalau otak dia. Mula-mula amboi. amboi amboi letak kat mulut isteri jangan cakap macam tu leh Kenal sekali lagi dia buat sungguh tuan. Isteri dia kata abang oi ambil Siti Hajar. Perempuan yang baik ni mudah-mudahan dia boleh melahirkan anak untuk abang kita mendapat anak abang oi. Nabi Ibrahim kawin. Subhanallah. Kawin dengan Siti Hajar. Kawin-kawin dapat anak. Ya Allah. Seronoknya. Dah berusia dapat anak. Seronok. Isteri pertama seronok. Isteri kedua seronok. Bila seronok, seronok, seronok. Mai tak seronok pula dah. Pasal aku tak beranak, dia beranak. Dia ada anak, aku tak ada anak. Saat Nabi Ibrahim pegang hak ni saat oh seronok ah dia kata tak boleh. Dia kata abang, "Cek tak boleh tengok Siti Hajar." Rasa nak marah, rasa gelas sangat. Ah sudah. Ni naluri orang perempuan. Sebab tu akak-akak yang mana, abang-abang yang mana menikah dua, isteri tuan-tuan jealous tu biasa. Isteri Nabi Ibrahim pun jealous. Sakat isteri abang pun salah. Biasa kena pekak telinga sabar. Jealous. Tu lawa-lawa nak ke mana tu? Tak lawa ah pergi masjid. Pakai lawa pun salah. Jealous sentat. Lambat balik dari masjid pun marah. Pergi mana habis bayang pergi mana? Ceramah ustaz tu lama nak sambung sepak. Tu mesti tengah tak habis lagi. Dia takut jadi pak maon. Ha, kan? Pak Ma'un tipu. Pakai kot, pakai jubah ni. Abang ni kalau tak ada syarah agama tak kuasa, Abang meninggalkan kau seorang-seorang. Wah, boy. Tuan -tuan. Ni namanya Pak Ma'un. Sang bulan, sang matahari ni. Dia kata, Abang cek tak boleh tengok. Abang bawa lah pergi mana pun cek tak mau. Bawa pergi mana pun hantar ke lain. Masya Allah. Nabi Ibrahim kata kat Siti Hajar, jom. Jom. Dia tak tanya apa nak pergi mana. Jom ikut abang. Bawa anak-anak, buat bekas. Jom kita jalan. Isteri Siti Hajar ni tak tanya apa. Nak nak pergi mana. Nah. Abang lah. Kita ni beli mie kari pun tanya. Eh hey, kuda, hang beli kat mana? Oi, hang beli kat mana? Kongsi ada lah dengan masyarakat. Nampak entah ni. Allah, beli mie kari. Ham li kat mana mi? Mi ni kuda. Kedai ah. Oh, sudah oh, sudah tuan Kedai ah oh, berhenti balik. Tak faham, faham, tak faham sudah. Selalu aku beli mi kari penuh dengan tekuar. Kali ni penuh dengan daging. Oh, sudah tuan-tuan. Tak daging apa Allah Allah ni. Allah Nabi Ibrahim punya isteri dia tahu suami dia Nabi. Dia tak tanya abang nak pergi mana. Tak, rumah dia elok-elok apa benar ni? Ikut lelaki dia tu. Nak sampai tahap tu. Zaman kita sekarang cuba ajak pi tanya macam-macam. Malam ni ada ceramah Ustaz Kazim. Ustaz Kazim mana? Allah Ustaz Kazim mula dah tak kenal lagu mana. Oh, hak sakit puru. oh, sudah. Puru pula dah. Subhanallah. Jomlah pi. Dia pun tak nak main tempat kita ni. Pertama kali main ni. Tanya lagi. Maghrib ke Isyak? Maghrib. Lambat tak habis? Pukul ambil. habis. Ha? Hmm, 29, no? Ada makan tak? No? Ah, Itu ha, soalan lah sekali. <laughs> ada makan no? dia pun, tak? Mereka oh, tak habang. tak ada tak ada. Allah malam ni ada orang nak main. Dia orang nak main tu tak? <laughs> Cuba ada makan. Dah, mereka beriani kambing punya. Oh ya ke? Oh, sudah. Nabi Ibrahim bawa isteri dan anaknya Nabi Ismail yang masih kecil pergi ke Mekah. Apa ada di Mekah? Tak ada apa. Batu, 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 batu. Air tak ada, pokok tak ada, orang tak ada, apa pun tak ada, pergi ke Mekah. Nabi Ibrahim tak tanya pun pada Allah, kenapa Mekah? Di Batul Maqdis kan banyak pokok, banyak kebun zaitun, banyak kebun anggur, banyak kebun tin. Air pun banyak. Kenapa? Di Mekah tak ada orang. Tapi Nabi Ibrahim tak tanya. Sebab ini perintah Allah jangan tanya. Bila sampai di Mekah, buatkan kemah untuk isteri dan anak dia. Duduk dua tiga hari, Nabi Ibrahim habang dekat isteri dia. Abang nak balik ke Palestin. Dia pun bangkit menonong je lah. Tak tengok belakang dah Nabi Ibrahim. Kita kalau nak pergi surau pun babai empat kali. Babai, babai. Duk di bawah tu, babai kat atas. Babai, baru nak pergi surau. Oh, punya sayangnya. Nabi Ibrahim tak tengok dah. Terus pi. Isteri dia kata, bang. Bang, di mana? Balik ke? Bang, abang tinggal kita orang sini ke bang? nampak. Nabi Ibrahim langsung tak tengok belakang. Abang, macam mana kami bang? Allah ke perintahkan kami tinggal di sini? Ya, Allah perintahkan aku meninggalkan kau orang di sini. Oh, kalau Allah yang perintahkan, kami yakin pada Allah. Abang baliklah. Kami ni yakin Allah jaga kami bang. Fuh, dahsyat. Bayangkan Siti Hajar duduk di Mekah Siapa orang? Siapa orang yang di Mekah? Dia orang berdua saja. Susahnya berdua anak beranak. Nak minta tolong siapa orang tak datang. Tuan-tuan sekarang kalau susah minta je tolong. Bomba datang, tanah awam datang, ular datang. Datang semua dia. Yang zaman Nat Haja duduk di situ, orang tak ada, air tak ada elektrik tak ada bayangkan malam-malam macam mana anak beranak ni bayangkan dia orang duduk malam-malam macam mana sunyi sepi lampu tak ada lampu jalan tak ada air tak ada kawan tak ada jiran tak ada tandas tak ada rumah tak ada makanan tak ada tuan-tuan kita sekarang baru datang kuliah saya nampak di luar tu dia orang dah letak roti lah dia orang tak roti dah tu nak. Habis mayang ke tak tahu. Jual ke free tu. Free ke tu Haji? Free kan? Ha, hadiah sedekah lah. Tapi tak banyak tu. Tak silap saya tak cukup. Kompong tak khusyuk semayang isyak. Yang depan paling tak khusyuk. Nampak habis aku. Yang paling tak khusyuk yang depan pintu. Yang depan tu sebelah pintu tu. Habis-habis bayang, kena keluar dulu. Lambat habis lebo. Tapi yang paling tenang sekali imam. Ni takkan dia orang tak simpan kat aku. Ini cerita di Afrika ni. Subhanallah. Bayangkan ibu-ibu, bayangkan ibu-ibu jadi Siti Hajar. Dah lah anak kecil, makanan tak ada, suami tak ada, orang tak ada, jiran tak ada, ayam tak ada, apa pun tak ada. Susu yang dalam dada ni makin kering, anak makin kuat teriak. Susahnya hati seorang ibu. Untuk aku tak apa, anak aku ni. Aku tak apa, aku boleh tahan. Masya Allah. Ni nama dia pengorbanan. Kalaulah kita jadi Siti Hajar, kita ambil anak, kita heret, buat balik, ikut lelaki. Dia duduk seronok dengan madu. Kita teruk sini. Jumpa dengan temu ramah dengan wartawan tu berjalan. Mana boleh dia tinggal makcik seorang-seorang dia duduk dengan bini dia. Kita nak makan pun tak boleh je mana. Siti Hajar tak buat pun macam tu. Sebab dia yakin sungguh-sungguh Allah akan bantu dia. Air dah habis. Stok makanan dah habis. Susu dah kering. Anak menangis. Mana aku nak cari anak? Hang duduk sat, mak tengok sana tu macam ada ayam. Dia pun berlari pi ke bukit sana. Pi per pi jenuh cari rupanya Fata Morgana. Tak ada ayam. Panas saja nampak macam ayam. Kalih pula sana pula, oh ada ayam. Lari pusing patah balik, pergi patah balik. Allah tengok-tengok Allah pancarkan air dari hentakkan kaki tadi ni tuan-tuan, naik air, keluar air bayangkan di tengah-tengah batu, di celah-celah batu yang panas batu yang kering, negeri yang kering celah batu keluar air pelik tuan-tuan sains tak boleh bagi jawapan dia pi dekat air tu dia sebut zam-zam, zam-zam, zam-zam jadi telaga zam-zam. Dia kepung. Kata Rasulullah, kalaulah Siti Hajar tidak mengepung telaga zam-zam. Dia biarkan mengalir Mekah sampai sekarang jadi sungai. Tapi Pak saya dia kepung jadi telaga. Beribu, ribu, ribu tahun sampai sekarang masih wujud telaga zam-zam. Tak kering. Boleh minum pada berbilion orang Islam. Pelik tak pelik tuan-tuan. Akal tak boleh fikir. Telaga tak kering berapa ribu tahun. Minum dia mak, macam makan menjadikan kenyang. Orang buka posa minum ayam zanzam ya kenyang. Bos kurma dua biji. ayam segelah keliar. Ayak zanzam punya hebat. Allah bagi kita. Kita kalau buka posa. Satu jam air tebu. Ada lagi? Ada lagi dia tanya. Langgah gitu ayak tebu. Ada lagi ayam tak kenyang-kenyang. Ayat zam-zam Tuhan bagi tuan cukup. Sampai sekarang Allah Ta'ala bagi. Masya Allah. Datang satu kabilah naik unta. Dia tengok atas langit tu. Burung duduk pusing. Burung duduk pusing macam burung lang. Duduk pusing. Selalunya tempat ni tak pernah ada burung. Tak siapa burung ni duk pusing pula. Selalunya kalau burung berpusing di atas, ada makanan di bawah. Kalau pusing di atas burung duduk melilau tu, ada ayam di bawah. Wahai kawan-kawan, jom kita pergi tengok. Mungkin di sana ada ayam yang ada burung. Pi? pi, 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 betul. Bawah tu ada telaga zam-zam, atas burung duduk pusing, ada dua beranak duduk tepi tu. Mai ni dia kata, "Kak oi, boleh tak kami tumpang sini? Kami nak minum air. Kalau boleh kami nak buat rumah sini, kalau boleh kami nak buat perkampungan kami di sini." Kak tu kata, "Boleh eh, boleh teman saya." Akhirnya daripada dua orang jadi kampung, jadi kampung, jadi kampung, jadi besar lah jenama dia jadi Mekah. Nampak tuan jadi Mekah habis sekarang ni. Katalah Siti Hajar tu patah balik pergi Baitul Maqdis. Pandai tu tinggi orang seorang. Kalau dia patah balik jadi apa Mekah? Tapi daripada berkorbannya itu Allah Taala bagi apa? Subhanallah. Semua orang teringin nak pergi Mekah. Masa bah melengkah hak tadi ya tak mau nak Semua orang teringin tuan-tuan. Daripada batu, tanah, bukit, batu kerah, Hari ini jadi apa? Dengan segala nikmat ada di sana. Datang balik Nabi Ibrahim selepas itu. Lama balik Nabi Ibrahim. Nabi Ismail dah besar lah. Besar-besar depan -besar ni lah. Boleh suruh buat kerja lah. Boleh suruh buat kerja. Mai pak dia. Mimpi Nabi Ibrahim. Allah perintahkan sembelih anak dia wahai berat mimpi ni dia kata wahai anakku semalam ayah mimpi Allah suruh sembelih apa pendapat dia kata pak eh buat ifal ma tumah buat apa yang Allah suruh buat buat ni dia adik-adik eh, perintah Allah Tahap bunuh sembelih buat Allah suruh pak ni tu punya doa sah depan anak Ngonga, ngonga, asah, asah. Enak. Anak siap pesat. Pak asah tertutup, pergi tajam sungguh. Saya pergi ikut tumpul tak tak luka pula. Anak cakap macam tu. Dia tak kautim dengan pak lah. Saya asyik sikit dah. Dia tak macam tu. Enak. Dia buat suara halui, suara besar. Pak pun cilok lah sikit kan. Dia tak cakap macam tu. Kita dengan anak kita cakap cilok. Bila anak nak masuk duit dalam derma, cari dia koyak Tapi bunyi, bunyi, bunyi tak bunyi kan? Dia. dia bisik ke anak dia. Masuk-masuk tabung, cari-cari dia koyak. koyak lah. Ha. Ini dengan dia baru tu. Dia bukan sini, yang dia di Afrika. Dia hasut anak tu, suara halus. Subhanallah. Nabi Ibrahim semelih sungguh tuan-tuan. Dan nak mak dia pun tengok. Mak dia tak teriak, mak dia tak halau orang untuk tidur berano senang nak sebelah nak orang. Dia tak kata macam tu. Kita baru jadi mak budak, cikgu cubit sikit telinga pulas serang cikgu. Mana dia cikgu Nak pulas telinga anak saya mana? Mai gua ajar nak mai kita nak pulas dia pula. Tu dia. Satu sekolah dengar. Budak-budak semua Berhenti kat koridor tengok mak siapa ni. Kan? Baru cikgu pulas telinga tuan-tuan. Mak seranglah. Mai nak tengok kita buat live. Oh sudah tuan-tuan. Ha, kita buat live. Kita ada maruah ni kita buat live, kita buat live. Woi, serang anak tu. Oh dahsyat zaman sekarang tuan-tuan. Oh, tak tahu nak habaq. Kalau jadi Siti Hajar macam tu, suruh sembelih anak tak tahu. Bila nak sembelih? Sembelih-sembelih tak luka tenyih go tarik tak luka ai anak dia kata ayah buat tak betul ayah kesian kat cik oh. buat betul, -betul. tekan tak jadi dia kata ayah kalihkan cik kut ayah tak boleh tengok muka cik dia rasa kesian kut terlungkup pula semelih kat belakang pula tak jadi juga Allah kata dah lah aku nak test kamu je kamu sayang anak ke sayang aku terbukti kamu sayang aku kamu iman yang hebat sekarang tukarlah kambing kibas jadi sembelihan korban. Allah dia waktu turun perintah bukannya zalim. Dia nak tengok hang sanggup buat ke tidak. Lepas tu Allah tukar lah lain. Kita hari ni bila mai perintah Allah, petikai dulu, tanya dulu. Allah kata yang mencuri potong tangan. Oh, potong tangan mampu ya orang. Semua orang kuduh nak jadi apa? Sambil tak kepala dok lenggak. Han fikir tengok kalau semua kudung apa nak jadi? Apa nak jadi kita Apa jadi? Habis tu ramai sangat gaya mencuri ni sampai dok siapa? Han curi kok yang hang takut sangat. Ya han, yang takut aku tak mencuri aku tak takut. Kita hari ini sampai tahap macam tu. Dok pandang perintah Allah tu jahat. Dak, dak hang fikir tengok. Dah fikir sudah lah tu tengok. Lu fikir tengok fikir tengok. Hang tak ayah fikir bila Allah kata hak mencuri potong tangan hang potong aja. Lepas tu tak ada siapa mencuri Tak maulah lah. Mana nak cari sepepak ni? Mana nak cari sepepak? Allah tak kata siapa yang mencuri, ambil buah pinggang dia. Allah tak kata. Kalau lah mencuri hukum dia, ambil buah pinggang. Orang ni boleh derma, ambil ambil hamak punya, Tuhan ambil, ha, ambil mak punya, tak apa. Tangan mana ada orang nak ganti? Nampak tak bijak Tuhan? Mana nak cari tangan ni? Oh, nak makan lagu mana? Oh, nampak oh, ni. Oh. Lepas tu orang tak curi lah. Sekali tu sajalah. Hak lain kita boleh derma orang ni. Zaman kita sekarang ni boleh derma. Kawan saya dia mati. Dia derma tulang. Tulang. Tulang kaki ni doktor ambil. Doktor ambil tulang ni bagi dekat orang yang kena kanser tulang. Dia derma tulang. Kalau dia mati, ambil tulang dia. Masya Allah. Ada yang derma buah pinggang. Kalau dia mati, ambil buah pinggang dia, bagi ke orang lain. Masya Allah. Ada satu budak tafis, dia derma jantung. Kalau dia mati, ambil jantung dia. Dapat dekat orang Ipoh. Satu perempuan Cina di Ipoh. Naik helikopter, tuan-tuan. Pergi hantar jantung saja. Huh, hebat. Budak tafis, aksiden. Okey. Benda tu, tuan-tuan. Benda tu, semua boleh derma yang tak boleh derma satu. Sebab tu adik-adik jangan jadi pundan. Pi nak jadi perempuan, dipotong habis. Loh. Dia potong habis. Yang tu tak ada siapa derma dia. Lepas-lepas potong menyesal pula. Aduh. Aduh, siapa nak derma lah. Sebab tu jangan nak jadi pundan, tak lah. Jantung orang derma, buah pinggang orang derma. Benda tu. Pak Mat derma kat saya Pak Mat. Aku pun nak pakai lagi ke hang pula dah tak. Ah, tak pernah faham, tak faham dah. La ilaha illallah. Jadi kalau kita faham penghayatan korban, apa perintah Allah? Buat aja dulu. Lain-lain Tuhan settlekan. Jangan duk banyak petikai, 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 petikai siapalah kita nak petikai Tuhan. Jadi tuan-tuan, jom kita korban. Sekarang kita tak payah korban anak. Sagi anak balik rumah, mai. Oh, sudah anak dah lari apa. Ah ha, nampak ada Ustaz Kazim kata apa? Sembelih Dah ni kisah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail bukan anak ang. walaupun kebetulan anak ang nama Ismail. Tak tidur malam budak tu. Pak dia kata betul. Mak eh, Allah mimpi. Ni abang ayah mimpi malam mak eh. Oh mampu budak ni. Kita tak payah korban anak dah. Yang kita korban ego kita. Sebab tu kita main semayang ni. Kita duduk pijak ni lantai kapek ni. Kita pijak. Lepas kita pijak, kita pi depan. Orang lain pula main sujud tempat kita pijak. Main sujud pula. Setengah orang dia fikir, tadi siapa duduk sini? Aku tak. Setengah orang dia kentut atas sejadah. Atas kapek ni. Melekat tu. Main tamak dia pergi ke depan. Orang lain main sujuk. Lain macam bau ni. Enggak, enggak. Nampak tak tuan-tuan? Dia fikir macam tu sekali. Dia fikir. Ada hak fikir pula. Kalau hak dia beringih. Meletih. Tapi kita bila main semayang. Atas lantai pun kita sujuk. Atas simen pun kita sujud. Selagi dia bersih, selagi dia tak ada najis, aku sujud. Punggung di atas, kepala di bawah. Kita buang ego kita. Kita orang hebat. Kita letak juga kepala di bawah, punggung tinggi daripada kepala. Tak ada hebatnya kita. Islam mengajar kita, buang ego, buang belagak. Begitulah dengan korban. Dia buang sifat sombong, dia buang perasaan belagak kita supaya Allah hapuskan dosa-dosa kita manaq sadaqatun min man Allah jamin takkan miskin siapa-siapa yang bersedekah mudah-mudahan Allah tambahkan rezeki kita panjangkan umur kita limpahkan rahmat pada keluarga kita pada taman kita ampunkan dosa-dosa kita dan naikkan darjat kita apabila kita melaksanakan ibadah korban. Terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada yang menjemput saya. Kita jumpa lagi di lain masa. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.